Assalamualaikum, hai Farid daripada Geek. Jadi untuk hari ni saya ada 2 item untuk saya unbox daripada Vinnfier. Inilah video unboxing. Baru-baru ni kami telah dihubungi oleh pihak Vinnfier untuk review 2 item daripada Vinnfier. Jadi jom kita unbox. Okey, inilah 2 item yang kami dapat daripada Vinnfier. Alright. Jadi semua orang sihat kah? Lama saya sebenarnya yang lepas yang video unboxing santai yang first tu, saya ada record lagi 2 lagi video, tapi ada masalah berlaku untuk kedua-dua video. Jadi bila once item dah unbox, jadi dia tak apa-apa nak cun lah. Saya dah cuba record kali kedua dan kali ketiga, tapi dia punya surprise itu hilang lah. Jadi semua sihat lah. Harap semua sihat. Okay, jangan lewat mentang-mentang, pakai mask. Setiap wajah bernilai RM1,000 sekarang. Okay, yang sebenarnya saya rasa Vinnfier tak jumpa pun saya punya channel sebab saya review TWS 1 hari tu. Walaupun hit TWS 1 tu dah sekarang dah 95k, 9,500 view dah ni. Dah dekat 10,000 alhamdulillah dekat YouTube. Dan saya rasa masa waktu PKP 1 dan 2 tu, TWS 1 adalah antara sale yang paling tinggi lah. Kalau saya check dekat saya punya affiliate, itu antara sale yang paling tinggi, iaitu TWS 1. Nah, ni pula pasal apa saya tak pasal apa tak lepas-lepas lagi, tak tahu. Kan, pisau bahaya. Jangan buat benda kalut-kalut dengan pisau, nanti terluka. Okey, berjaya dikeluarkan kedua-dua item. Yang pertama sekali kita ada Vinnfier Hyperbar 100 BTR. Ini dia, Vinnfier Hyperbar 100 BTR. Jadi kalau selalu soundbar ni memang kita letak kat depan TV lah. Jadi TV sound enhancement. Yang kedua, wirelessly play music from any Bluetooth device. 36 watt maximum untuk dia punya power dah. Color dia ni color favorite rumah saya kot. Okey, ni yang item kedua, Vinnfier Momento 3 True Wireless Stereo Earbuds. Jadi ini TWS earphone daripada Vinnfier. Yap. Ini saya tak buka lagi ni. Dia punya ni, yang tu dah tertarik habis ya. Sekarang kita cuba buka tengok. Tadi saya buka tadi dia dengar ni ASMR. Habis. Nak tengok barang aku tak? Let's go. Okey, ni untuk Vinnfier Hyperbar 100 BTR wireless soundbar. Ini dah. What is that? Jadi ni kita punya soundbar. Kita tarik dia punya ni. Kita tengok. Wow. Halam. Ish. Wow. Dia punya material dia macam bergetah-getah. Yang permukaan macam yang rubbery tu, macam bergetah sikit. Okay. Ini yang tapak, 2 tapak getah untuk supaya item ni tak glide. Jadi ini kita punya ni Vinnfier 100 BTR. Bau barang baru, orang kata. Okey, untuk kedua ni kita punya Vinnfier Momento 3. Jadi video ni adalah video unboxing. Jadi kalau untuk full review, jangan lupa untuk subscribe ke channel kami supaya kalian tak terlepas saya punya full review untuk kedua-dua item daripada Vinnfier ni. Oh, ni pun jenis tarik juga macam tadi. Sorry, buat tadi
Oh kan, tadi benda lain. Tu dah. Okay. Ni dalam kotak dah dia punya item. Tadi saya lupa nak abang ni dalam. Okay, sorry. Dalam kotak Hyperbar tu saya boleh skip. Dah patut lah. Dalam kotak Hyperbar tu kita ada AUX cable, micro USB cable untuk kita charge bateri, kita punya soundbar. Jadi kita kembali kepada kita punya Vinnfier Momento 3. Ini ni tadi saya buka tadi. Okay, kita ada USB Type-C cable untuk kita charge case kita punya earbuds. Dan kita ada extra pair of earbuds different size untuk fit kita punya size telinga. Okay, ni kita punya case ya. Kita punya earbuds. Ni belakang tempat cucuk USB Type-C untuk kita charge. Dan 1, 2 saya bagi hampa tengok dulu. 1, 2, 3, 4. Dan ni dah kita punya earbuds. Ish, lawa. Ni berapa lawa, babe. Saya akan test dan saya akan review untuk earbuds ni. Tapi dari segi dia punya reka bentuk dah. Ni lawa ni. Ni left. Sorry. Ni right. Kanan. Okay. Ada lampu. Sorry. Lampu dia dekat belah atas. Ni lampu dah. Ada pada lampu. Okay. Jadi kepada kalian jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi supaya kalian tak miss full review kedua-dua item daripada Vinnfier ni. Dan sekali lagi terima kasih kepada pihak Vinnfier yang telah menghantar kedua-dua item ini untuk kami review. Jadi saya tunjuk lagi sekali kedua-dua item yang akan kami review, iaitu Vinnfier Momento 3 TWS dan juga Hyperbar 100 BTR. Jadi guys, kita jumpa lagi nanti dalam full review kedua-dua item ini. Okay guys, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Peace.